Alhamdulillah ada juga. Hai, masuk. Alright guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Shark X Fishing. So, hari ni aku nak turun jeram. Try manduk lah, try main error. Aku pun tak pernah turun spot ni. So, aku harap boleh strike ke tak ada strike ke tu takpelah. Janji aku boleh enjoy pengalaman berada di jeram hari ni, okay? So stay tune guys, aku nak mancing dulu. Kalau ada strike, aku akan ambil, okay? Stay tune. Jom, ayan mancing. Oh, strike. Oh, alhamdulillah. Yeah, Tengas. Ya, spoon. Yeah, yasha. Woohoo. Ini pun spoon kecil. Alhamdulillah. Ambil gamuk, ambil gamuk. Oh dia, Tengas. Oh, comel. Jap, Tengas. Alhamdulillah. Gang, dah strike. Tengah, dah spoon. Oh, alhamdulillah. Ada juga hasil. Okay, jom, kita macam ni. Alhamdulillah ada juga. Hai, masuk. Auto release. Dia nak spoon. Okay gang, alhamdulillah. Dia juga strike seko lagi Tengas. Dia nak spoon. Alhamdulillah. Baik. So, jom kita try casting lagi, okay? Kalau tak ada segi ya. Ikan. Ni boleh aku.
Alhamdulillah, ada. Ada. Oh, celah itu dia. Nek. Alright, alhamdulillah. Alhamdulillah, ada juga strike. Alright. Okay. Ayai. Ada strike, gang. So, jom kita sambung. Wah. Ui, kasar. Jangan lupa subscribe, like dan share. See you next video. Assalamualaikum. Okay. Bye.